Assalamualaikum, what is up guys? Welcome back ke channel Yusa Simbang Kari. Penetikan yang nyata, keduaan mengkosongkan keadaan guys. Okay, so nampak gaya West Ham telah menyelesaikan Liverpool dan membahagiakan City dengan kemenangan 2 biji ni, Matt. Okay, aku tengah jam sekarang ni. And kau macam, ingat apa? Seronok review game kekalahan. Tapi tak apa, kena sembang sebab banyak point-point yang interesting yang perlu disebut. Sebab kalau orang tak nak sembang, kita kena, apa, orang-orang yang buat keputusan tak nak buat, kita kena sembang kenapa guys. Alright, game ni lah pembuktian paling terbesar sekali kenapa Arsenal tak akan menang Liga season ni. Okay, kenapa Arsenal tak akan menang Liga season ni? Kalau, okay, tu key point dia. Kalau berterusan macam ni, yang mana tak belajar kesilapan last season. Okay, aku tanya korang lah, apa kesilapan besar Arsenal buat last season sampai boleh kenyak-kenyak tak menang EPL walaupun lead lama kat atas, pecah rekod paling lama setiap nombor satu, Mat. Itu satu. Yang kedua, jauh point dengan City sampai 6-7 point belalai terceduk. Apa kesilapan paling besar? Mengapa cakap injury apa tu, bukan kesilapan. Injury tu bukan kau nak benda tu jadi kau buat, faham tak? Kesilapan ni is kau tak betul-betul strengthen the team time January. Kat mana yang sepatutnya kan? Kita tahu last season nampak macam skor banyak tapi sebenarnya perlukan striker. Ha, tak ada backup Saliba. Contoh, last season contoh tu yang saya timba apa. Tapi is sebab bulan satu ni memang bukan transfer dulu beberapa hari je lagi. Kalau tak buat apa, Mat, memang semoga berjaya senang cerita bagi aku. Macam padan muka lah, kau tak dapat nak keep up ke kalah apa ni semua, faham tak? So, itu point yang perlu disebut. Sebab aku rasa, okay lah, 2 point off the top still tak jauh mana. Bo, macamnya cacah boleh jadi kan? Cuma benda tu buat aku terkilan nak iya. Lagi-lagi bila apa si Edu cakap bau ni, yang mana kita akan fokus untuk kita punya defense ni sebenarnya. Aku faham sebab defense the best. Sebelum game ni, the best in the league so far. Okay? And tengok kat game ni, Arsenal control the game. Dia ambil Arteta, ikut cakap Pep, the best defense is attack. Sebab tu Arsenal 30 shot on target, Mat. Tapi itu kalau buta pun tak sedar, aku tak tahu cakap apa. Yang mana perlukan striker. Okay, bila kita sembang perlukan striker, siapa yang striker yang kau boleh dapatkan? Kau tanya aku kan. Korang boleh komen kat bawah siapa yang kau rasa Arsenal patut sign. Kalau kau tanya aku, obviously is Ivan Toney. Ivan Toney sebab satu je. Satu sebab memang aku rasa susah. Sebabnya dia tak... aku tak rasa dia akan Brentford akan bagi dia caw macam tu je. Cuma dia logik sebab dia nak caw. Itu je yang paling jelas eh. Pertama, dia takkan bagi caw macam tu je sebab Bomo akan pergi AFCON. And so bila Bomo pergi AFCON, so maksudnya apa? Maksudnya tuan tak ada pure player yang sama macam ada benda. Tuan tak ada pure player yang boleh create a difference lah. Sebab apa? Sebab player-player yang score macam Wissa pun tak konsisten. Contoh untuk Brentford eh. So aku rasa susah untuk Arsenal dapatkan mamat ni. Itu yang paling aku jam sekali. Tapi kalau nak simpan player lain lagi lah. Contoh Watkins, aku ingat apa? Dengan dia score banyak gol, kenapa nak bagi dia caw macam tu je? Memang tak lah. Betul tak? Itu yang pasal simpan pasal Watkins. So langkir member tu, ada season function, ada season tak function. Contoh macam season sebelum masuk EPL, hari tu roket gila kan, championship, masuk sin jam. Lepas tu season kedua barulah aku nampak momentum sikit. Betul? Okay, so macam tak ada konsistensi. Tapi Toney ni sentiasa konsisten. Satu. Yang kedua, ada dia boleh buat apa Jesus buat, Mat, dari segi scoring. Okay, plus dia boleh score. Tu apa Jesus tak boleh buat jam sikit. Faham tak? Sebab tu game-game macam ni 30 shot, 8 orang target tak silap, tak gol pun. Memang jam lah. So memang Arteta tak boleh nak salahkan online, kena salahkan diri sini. Sebab dia tahu benda ni takkan lah. Dah season setengah stay kat Arsenal dalam on top table. Tak sedar-sedar lagi mak benda ni. Harap Saka Martinez, Saka Martinez tengok. Martinez dia kena kunci. Orang dah tahu cara dia main. Saka pun sama. Tapi Saka kelebihan ni sentiasa belajar. So tu memang kena keep in mind lah kan. Sebab harga aku rasa memang takkan semahal Osimhen ke apa sebab dia baru sign kontrak baru. So memang saya tak ada player lain selain Toney. Aku tak tahu korang rasa siapa, korang boleh komen kat bawah. Okay, tu satu. So kita tengok game ni, yang mana aku tak salahkan VAR. Okay, aku tak salahkan VAR sebab tak nampak bola tu keluar ke tak. Sebab dia telah berlaku dua kali, Mat. And to be fair, kalau tengok balik game Newcastle, aku rasa okay lah. Yang tu aku dah move on lah. And aku rasa macam aku faham je. Itu pun sebenarnya ada masalah yang sama sebenarnya. Masalah yang sama apa aku masukkan ni is, kau kena faham, Premier League ni, aku orang setuju aku cakap liga paling famous dalam dunia. Aku rasa orang setuju. Tipu lah korang cakap orang tak setuju. So maksud bila kita cakap pasal famous, maksudnya duit banyak lah. Banyak sponsor, banyak income. Betul tak? So ada benda terbagai, berapa sangat lah kau nak implement kamera pada betul-betul atas. Pasang tali macam dia buat yang selalu kat tengah-tengah stadium ni kamera. Betul tak? Betul-betul atas line. Ataupun guna sistem laser betul-betul daripada tiang post tu ke line. Kalau bola tu keluar boleh detect. Tu yang aku tak faham oh. Sebab benda ni just memburukkan nama dorang je sendiri. Sebab kau tak sebab the reason goal tu dia beri sebab tak tahu keluar ke tak 100%. Tak tahu. Tu tak tahu tu yang macam yo, biar betul dorang ni. Kau the best in the world tapi kau boleh jawab tak tahu. Come on lah.
So itu aku terkilan sikit lah. Okay. Tapi to be fair, lepas diorang score, diorang buat apa yang patut buat pun, kudos kat David Moyes. Bagi aku dia boleh katakan man of the match lah. Lepas score, sit back and guna chance yang diorang dapat. And shout out kat Mavropanos . Ada sebab rupa punya asa sign dia dulu. Dia dapat main dekat West Ham lalas . Masa-masa Arsenal tu, aku fikir bila Mamat Inami. Tapi aku faham sebab dia bukan pure ball playing centre back. Dia punya karakteristik lain daripada non-nonsense centre back. So sesuai lah team-team yang macam middle table. Sebab tu tak ada, walaupun dia masa tu function kat Stuttgart baru-baru ni, tak ada big team yang betul-betul go for dia, yang big macam top 4 liga mana-mana kan. Sebab tak nak, nak player zaman sekarang ni semua nak play ball play. Ball play, ball playing, harga dia mahal kan. Macam Toribo ke apa contoh. Okay, so kita sembang pasal Mavropanos. Aku terkilah apa lah, Arsenal lah selalu jadi target team play-play yang yang bila jumpa team tu balik function. Contoh aku bagi Mamat ni obviously satu. Sebelum ni kan, Martinez kan, bila main game lawan Arsenal semua tiba-tiba function. Masa main kat Aston Villa kan, masa mula-mula sekali. So benda-benda macam ni yang buat aku macam tak boleh belah sebenarnya. Faham tak? Sebab the ability untuk doang terus tiba-tiba jadi function. Kalau tak kenapa Arsenal let dia pergi kan? Kalau tak, ataupun kalau dia pergi yang sebabkan function pun, keputusan Arsenal memang salah. Tu obviously. Okay, tapi tak apa, sekarang kita move on. Asal bukan Declan Rice yang score ke, hand player lawan team X team dia. Okay, kita akan go one by one. Raya tak boleh nak buat apa. Shadow . Kau save penalty . Memang rocket yang lain macam . Tak boleh buat bincang . Tak relax langsung. Okay, center back center back defensive white, out of possession goal pertama. Saliba tak compose sangat untuk bola-bola second. Gabriel being Gabriel yang kita dah selalu nampak sebelum ni. Cenko bukan defender tapi still merugikan Arteta. Aku tak tahu bila akan sedar. Kehilangan Tierney baru, aku harap dia ada buy, apa recall option lah untuk Januari ke apa kan. Sebab dia sedar, dia cakap nak target defend. Tapi tengok macam ni, oh maksudnya apa? Maksudnya kena sign attacker. Bila sign attacker tak ada duit defend, harap ada boleh recall lah Tierney ke apa. Itu aku tak tahu lah, dalam clause ada tak recall back. Lepas tu midfield, Rice probably the worst performance yang aku pernah nampak dia main custom season. Odegaard tak fluid, tapi create banyak chance. So Shadow bukan kerja dia untuk finish, dia create dia. Trossard bukan position dia. Kita memang, aku tak percaya aku cakap benda ni, tapi kita rindu Havertz, mate. Kita memang rindu Havertz physicality tu. Sebab asing midfield memang kena goreng. Bayangkan hadap Ward-Prowse dengan experience dia, Suchet lagi dengan Alvarez lagi, up and coming, masa kena goreng. Macam mana Fulham boleh titik dalam 5 biji pun aku jam. Aku rasa Arsenal boleh je titik dalam 5 biji kau tengok dari segi chance. Tapi Arsenal tak clinical kan. Bayangkan diorang boleh titik Fulham boleh titik dalam 5 biji and diorang titik Arsenal 2-0. So Arsenal dan Fulham ni memang tricky. Sebab Arsenal at home hari tu draw tau, lawan Fulham ni away. So aku jaya lah. Lepas tu Arsenal attack Saka. Dia dapat cari chance sebab dia bukan macam Martinelli lah, kena kunci habis. Tapi dia tak dapat gunakan chance sebaik mungkin. Itu obviously lah. Jesus perlukan striker. Sebab masukkan KTR pun tak ada banyak beza pun. Player yang sama lebih kurang. Cuma beza dia nama lah kot kan. Dengan style sikit je lah. Tak ada nak beza banyak pun, tak tahu lah. Masa depan Arsenal senang cerita memang dalam, bergantung pada Januari. Tapi buat masa sekarang memang berdasarkan kita tengok MC dah solid comeback. Tu pun belum ada De Bruyne dengan Haaland. Arsenal ni ada boleh kata most first 11 lah. Kecuali Havertz pun jam. Kena titik amat. Kalau ada injury aku boleh terima gini, kena titik. So boleh kena 3 biji tu yang tak boleh belah. So kau rasa macam mana guys, masa depan EPL, siapa yang bakal julang trofi dengan penuh kebahagiaan, dengan penuh kewibawaan?